Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Apa? Kenapa diam? Okey, jom. Adik semua, sudah lama cikgu tak dengar cerita kelas tuition online percuma di Akademi YouTuber. Oh, rindunya rasa nak ngajak adik-adik semua kelas matematik percuma, selamanya percuma. Iklan boleh main tekan macam tu eh. Okey, boleh kan? Okey. Hai, hai semua. Baiklah. Apa khabar semua? Selamat datang ke Tuition Akademi YouTuber dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Apa khabar semua adik-adik? Nampaknya ramai dah menunggu. Nampak malau ada jemputan tu. Ya, kita ada jemputan dan kita calling-calling. Cikgu ada, boleh hadir tak malam ni? Nah, baiklah. Nanti dia datang. Baiklah semua. Dah makan atau belum? Paling penting. Paling penting apa hashtag? Ni. Apa hashtag kita matematik pada malam ini? Beritahu dia. Begitu dia tu mesti baca lagu durga. Mandi selalu betul. Mandi selalu. Hai semua, lagu memang sedap. Cikgu RK, kenapa pula Mualim Azhar? Arpada ni terjadi posto. Waalaikumsalam. Cik Mirza di sini terjadi ikon matematik ni. Mirza, hai. Betul, hashtag mandi selalu. Cikgu, nama saya Syarati. Hai Syarati. Salah sebutlah cikgu. Siapa lagi yang ada pada malam ini? Kita ada adik Alia, hai. Siapa lagi? Nurul Akila. Hai semua, berdebar lah malam ni. Cikgu pun berdebar. Tapi tadi berdebar betul lah sebab bahasa Melayu dah berakhir. Lima orang tu nanti kita nak semak untuk penilaian. Apakah pula yang akan berlaku untuk malam ini, iaitu subjek matematik? Kita akan lihat nantilah. Dia sempat pis-pis lagi tu cikgunya pun. Berdebar ke cikgu matematik malam ini? Astagfirullahaladzim. Berdebar. Kita semua berdebar. Betul. Mungkin dia boleh kenalkan dulu barisan-barisan yang ada kat dalam ni kan. Macam dia tahu isi hati saya ingin perkenalkan. Perkenalkan pada malam kenal, ini. Mungkin tak cinta guys. Pertama sekali paling atas, kita mulai paling atas, iaitu Cikgu Yohanisa 10.3. Kedok, dia tak boleh move on betul. Hai semua, apa khabar? Cikgu harap kamu semua dah bersedia nak jawab soalan pada malam ini. Good luck semua. InsyaAllah. Kemudian kita ada Cikgu Pung. Hai, selamat malam semua murid-murid. Harap murid-murid nanti semua boleh dapat markah yang tinggi. Good luck. Good luck. All the best semua. Seterusnya kita langkah dululah. Seterusnya Cikgu Anita. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. Ringkas juga tu. Takut. Gemetar. Selamat menjawab soalan. Sebab Cikgu Anita ni nantilah akan diperkenalkan oleh Cikgu Putra. Seterusnya kita ada seorang cikgu yang suara mahal. Cute.
Iaitu Cikgu Jumbra. Hai, assalamualaikum semua. Selamat malam. Okey, malam ni cikgu nak berpantun sikit, okey. Jadi dengarkan ya. Mencari tinggal di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Okey, adik-adik, good luck. Oh, cikgu Jumbra nanti isi borang untuk panitia bahasa Melayu. Dah kenapa panitia matematik lebih pandai ataupun lebih mahir berpantun eh? Nampaknya nampak handsome lah. Saya rasa sama saja. Bagaimana boleh kata malam ni tanpa dapat periksaan ni dia nampak handsome lah. Okay, untuk itu kita perkenalkan seterusnya Cikgu Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, terima kasih Cikgu Elki. Tapi saya sebenarnya malam ni ada masalah internet sikit. Line tak apa nak cantik. Balas pantun? Tak. Saya rasa tak sesuai saya ni sebab saya nampak ada kehadiran kelibat orang yang saya nanti-nantikan ni. Dia tiba-tiba ada hari ni. Apa kata saya bagi peluang kepada artis jemputan saya. Yes. Yay. Untuk dia punya ucapan dulu mula-mula. Lepas ni kita balas pantun. Okay, Cikgu Adha. Okay. Teruskan Cikgu Adha. Okay, terima kasih Cikgu LK. Marilah weh. Malam ni ikon edit dunia matematik weh. Okay. Dah lama. Okay, terima kasih. Teruskan bersama hingga ke akhir. Terima kasih Cikgu LK. Betul-betul. Sama-sama. Terima kasih kerana cepat mengangkat panggilan tadi dan terus datang. Berdesuk datang. Betul dari Sabah ke Kelantan tu kan. Baiklah, teruskan Cikgu Putra. Okey, duduk menyiang buahku ini. Makan bersama buah apa? Bahulu. Makan bersama bahulu. Okey, terima kasih yang ada di sini. Yang mana dah ada, tolong share dulu. Malam ni. Sebab malam ni kita dah ada 48 guys. 48 kelas. Dan tapi untuk matematik, apa kata cikgu? Cikgu Yaki, malam ni kita buat kelainan sikit. Kita bagi link awal sambil-sambil boleh jawab. Dan kita boleh terus dengan teman-teman mereka eh. Boleh tak cikgu Yaki? Okey. Saya pun tak nak panjang. Mungkin adik-adik tak sabar-sabar lagi. Untuk menjawab soalan. So apa kata? Why not? Cikgu ucapkan selamat menjawab soalan. Dan link. Link pautan lagi. Tadi dah ditegur eh. Okay, pautan untuk soalan minggu kelima ikon edit dunia. Saya selalu ingat teguran Cikgu RK. So, melekat oh. Dia macam kena rotan. Berbekas. Okay. Baik. Jadi kita boleh kongsikan. Yes. Di talian nampaknya ada sudah pautan peperiksaan. Selamat menjawab. Selamat menjawab semua. Hai Cikgu Wan. Cikgu Wan. Okey, sambil-sambil menjawab, adik-adik, cikgu ingatkan yang pertama sekali mesti jujur dalam menjawab soalan matematik pada malam ni. Dan yang kedua, tolong isikan maklumat dengan betul dan tepat. Maklumat yang betul dengan tepat ialah nombor ID ikon adik-adik. Macam mana nak dapat ikon ID ikon tu? Kalau adik-adik yang mana baru datang pada malam ni. Kejap. So mungkin link tu tak boleh buka lah. Tak boleh buka. Oh, link tu tak boleh buka. Nampaknya saya kelupaan. Jangan risau. Kita buka sekarang. Nampak tak? Benda tu kita kemas-kemas. Cuba refresh adik. Nampak tak? Menjaga kerahsiaan supaya betul-betul sulit. Dia tak jawab awal. Sulit. Betul. Macam peperiksaan. Betul simpan peti besi. Betul peti besi guys. Peti besi. Tak macam BM. Tak macam BM. Okay. Okay baik. Kenapa pula? Okay adik-adik. Okay. Kenapa pula BM? Tak bukan silap. Tak macam sejarah. Oh salah. Marah. Tengok. Okay, sejarah. Tengok dia petik je. Okay baik. Okay, yang mana tak dapat tu, okay, cuba refresh, cuba respon. Boleh masuk ke tak? Cuba kan link tu. Cikgu rasa sepatutnya dah boleh masuk. Okay. So yang mana? Reload atau okay, refresh? Okay, Izzatul Adawi lah. Reload ataupun refresh. Tekan sekali lagi link yang sama. Link yang sama saja. Okay. Soalan tu dah dibuka. Peti besi dah dibuka. Saya dah cuba. Dapat dah. Dah dapat. Dah dapat dah.
ataupun Cik Belki nak jawab pun boleh juga Cik Belki nak jawab. Okey. Okey, kita sharekan pautan untuk mungkin masalah talian kot, saya tidak dengar apa dia cakap tadi tu. Oh, betul. Betul, memang masalah talian. Okey. Nampak gaya saya terpaksa tutup kamera lah, boleh tak? Sebab bila saya share screen, dia masalah keberatan tu keberatan. Jadi adik-adik, yang penting ialah nombor ID. Nombor ID, ikon EDD adik-adik diisi dengan betul. Itu yang pertama. Yang kedua, terima kasih Cikgu Wan dah boleh buka. Adik Aisyah pun dah boleh buka, alhamdulillah. Bisnu, selamat menjawab semua. So boleh jawab sekarang. Alhamdulillah Meza, terima kasih. Bisnu kalau tak boleh, refresh Bisnu Okay. Alhamdulillah, terima kasih Nur Patricia. Itu namanya ujian. Macam awak dekat dalam kelas kan, bila cikgu bagi soalan, jangan buka kertas soalan sehingga dia beritahu. Ni lah maksudnya. Yang Bisnu tadi tu, Bisnu tu dia bukan Bisnu. Sebenarnya itu Syarati. Dia beritahu tadi. Oh, Syarati. Alia, terima kasih. Okay, selamat menjawab. Hati-hati menjawab adik. Sebab sambil-sambil kita menjawab ni, cikgu rasa nak buat perkongsian macam mana. Terima kasih Zulfaka. Okay, macam alamak, mana Pak Malau tu. Kita punya... Tolong senyap, peperiksaan sedang dijalankan. Pak Malau ni, saya punya macam pembantu. Okay, tapi kita ni dalam konti, kita ada 7 orang ni, kita sebagai peneman ataupun pengawas peperiksaan. Andai kata murid-murid ada masalah, tak ada buka link dan sebagainya, laporkan di sini dan kita buat tindakan segera. So, atas hari internet saya slow, tak apa. Internet cikgu pun slow malam ni, jangan risau. Okay, baik. Seterusnya, saya mungkin nak minta dinaikkan bahan saya, boleh tak? Boleh. Okey, boleh Okey, dah naik Dah naik. Alhamdulillah naik ke bulan. Okey. Bahan saya pada malam ni, saya tak ada bahan-bahan lain pun. Cuma kita nak share pada adik-adik. Ini adalah dapatan ataupun hasil jawapan adik-adik daripada set 1, minggu 1 pencarian ikon EDD Junior. Okey, kita nampak keramaian. Keramaian yang jawab. Keramaian. Ada tak yang dapat 100? Ada 1 orang, 2 orang. Okey, kita ada 3 orang, 4 orang, 5 orang, 6 orang, 7, ramai. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, berjuta-juta lemon. Sebab dia jawab soalan matematik ni ramai adik. Okey, nak cakap tu je. Sebab tadi BM dia kata 28 orang tu ramai BM. Saya pun tak lupa nak kira kat sini berapa orang. Tak nampak berapa orang. Cikgu Putra, ada murid di sini. Cikgu, kenapa tak boleh letak huruf J dekat ID EDD? Untuk matematik, dia lebih suka kepada nombor. Oleh itu, telah di step di situ, kamu hanya masukkan nombor ID EDD. J tak perlu. Dia macam ruangan tepi ni, masa set 1, siapa yang pernah jawab set 1, dia tahu bahawasanya dia kena masukkan nombor saja dekat sini. Hanya nombor, tak ada huruf J. J tu bahaya kadang-kadang keluar janda, keluar jelita Kalau jelita tak apa, dia keluar J janda susah tau. Okay, baik. Terusnya ini dapatan daripada set 1 minggu 1. Ramai yang jawab dan kita dapat ramai 100. Alhamdulillah tahniah. Tapi pada minggu ni, minggu pertama ni sebab maklumlah macam Fir'aun masa tadika pun dia tak belajar apa-apa. So tak ada warna-warna sangat. Yang ada warna pink je. Warna kesukaan cikgu LK. Tapi pada minggu 2, okay. Betul lah sebab malam ni pakai pink dia tak ada masalah. Kalau pakai purple masalah Cik Wilkin, betul tak? Ya betul. Kita dah ada contoh tadi. Bila pakai purple terus masalah. Okay, sebenarnya adik-adik yang dapat 100 pada set ujian 1 tadi, kebanyakan murid yang jawab berulang-ulang. Ini yang bagus. Bila adik jawab set pertama, rasa macam jawapan tu kurang memuaskan, buat lagi sehingga berjaya. Sebab kita tak boleh nak menafikan untuk matematik mesti ada latihan yang berulang kali. Drilling exercise dalam bahasa Jawa ni drilling exercise tu kita kena drill, practice make perfect, betul tak juga Alha? Betul. Cemerlang matematik kota baru Okay, set 2. Pada set 2 minggu kedua ini kita punya penglibatan murid. Tengok contoh macam SK Sayong. Nampaknya sini dah ada warna-warna, dah ada warna merah. Mula-mula jawab merah, kedua jawab 50 markah kan, kali ketiga jawab 85 markah, tak puas hati jawab lagi 95 markah. 5-6 kali jawab. Alhamdulillah akhirnya dapat 100%. Nampak tak ada hijau. Alhamdulillah. Ini yang kita nak, proses pembelajaran. Bila adik-adik buat salah, tengok balik,
di mana salah dan jangan ulang kesalahan yang sama. Itu nama proses pembelajaran. Because mistake is the best teacher ever. Kan? Yes. Buat salah tu adalah satu, alamak, pembelajaran. Pula, kan? Yeah, satu proses pembelajaran. Okay, betul. Terima kasih Cikgu Jumlah. Tak sia-sia Cikgu Jumlah naik ya. Okay, okay, saya terusnya. Ni daripada Serap Muar. Dia jawab dua kali. Kan? Dua kali. 85 tak puas hati dapat 90. So, kita nampak orang yang sama ni bila jawab berulang kali, dia ada improvement ataupun penambahbaikan daripada versi yang terdahulu. Tiga kali. Dia jawab tiga kali. Tiga kali. Dekat bawah ni pun ada lagi. Empat kali. Sampai dapat 100. Nampak tak? Hebat. Tak gigih budak semua. Hebat. Sampai dapat hijau tu. Tanya cikgunya. Cikgu Asimah. Cikgu Asimah ada di talian. Okay, ada, ada. Cikgu Asimah ada talian kan? Okay, Cikgu Asimah. Ini daripada Serap Muar. Cikgu Asimah merupakan guru matematik di bawah panitia saya. Dan dia juga merupakan seorang guru penolong kanan HEM. Betul tak? Betul. HEM, yes. Hal ehwal murid. Dia bukan guru biasa. Dia guru penolong kanan HEM. Tapi ajar matematik. Ini hasil murid dia. Contoh Serap Muar. Johor. Okay. So, okay, kita go through lagi. Murid pada minggu ni. Ada yang dapat merah. Tapi tak apa. Cikgu tak kisah kalau merah. Tapi awak buat lagi latihan sehingga awak berjaya. Contoh, Siraj Tuba kan. Daripada 35, dia buat sekali lagi dapat 60. Tak puas lagi buat sampai 80. Macam tu. Tak puas lagi buat sampai 90. Turun balik. Turun balik guys. kan? Itu proses pembelajaran. Itu biasa. Maksudnya ada naik turun tu biasa. So at least kita belajar something daripada setiap kesalahan yang kita buat lah. Okay, ni Siti An-Najah Bukit Katil Melaka. So kita tahu kan 1651 ni siapa. So tak nak cakap lah. Okay. Satu pertama kali buat macam ni. Kedua kali buat macam ni. Kali ketiga, alhamdulillah. Yang bagusnya, cikgu, sejak cikgu buat ikon yang didik ni, cikgu dapat menerima banyak tau PM daripada murid-murid. Ni cikgu share pengalaman. Ada murid ni kata, Cikgu Putra, saya rasa soalan Cikgu Putra ni salah. Uish, saya pun, cikgu rasa macam, wow, salah soalan. Sebab cikgu ada panel tau. Panel yang membuat soalan ni, kita ada 18 orang guru. Dan di antaranya adalah dua orang guru yang cikgu bawa naik alam ni. Iaitu, Cikgu Adha, guru cemerlang. Bukan guru biasa tau, guru cemerlang. Matematik. dalam daerah Kota Baru. Betul, betulkah saya Cikgu Adha? Betul kan? Betul. Kan? Okay. And then yang kedua kita bawakan guru hebat juga matematik. Cikgu Siti Anita. Bersama Siti Anita. Cikgu Anita sahaja. Kan? Okay. Cikgu Anita sahaja. Alah, kita tambahlah aksesori. Okay. Cikgu Anita. Cikgu Anita. Cikgu Anita. Yang memang antara panel kita. Dan panel paling hebat sekali ialah Cikgu Zuli lah. Cikgu Pak Malau pun buat. Cikgu Wan. Dan ramai lagi senarai yang setiap kali kelas live matematik, cikgu akan sebut 17, 18 orang guru ni. Cikgu ni tak buat pun, cikgu cuma semak je lah soalan tu kan. Supaya memastikan kesilapan-kesilapan yang kecil tu tak berlaku lah. Contoh kesilapan yang kecil tu macam 20-100 macam ejaan tu kan, contohlah. Okay, kita tak nak ejaan-ejaan macam tu salah. Okay, sempat guys, kita tembak dia. Okay, baik. Okay. Yalah, sementara tu adik Alia, kenapa Cikgu Putra tak on kamera? Boleh jawab? Okay, tak on kamera disebabkan malam ni cikgu bersiaran menggunakan satu device. Hashtag kendali device anda daripada Cikgu Romaino petang tadi. Dia pesan dengan cikgu, kalau buka satu device, kalau tiba-tiba masalah internet, tutup kamera. Cikgu pun belajar dengan dia. Cikgu dapat ilmu baru. Kan. Cikgu baru belajar ni. Okay, jadi cikgu tutup kamera. Terima kasih yang bertanya. Okay. Seterusnya, daripada konven Kajang. Budak konven ni pun buat 85, 95 sampai dapat 100. Ni lah. Daripada minggu kedua. Tengok, ramai tau matematik jawab tau. Ramai tau matematik. Budak jawab. Alhamdulillah. Terima kasih adik-adik. Kerana sudi untuk bersama dengan panitia matematik. Tak sia-sia cikgu buat ujian ni. Dan cikgu lagi suka bila cikgu tengok perlibatan pada minggu ketiga. Tengok perlibatan pada minggu ketiga. SK Sayong ni orang yang sama 0039. Nampak tak jumlah hijau tu semakin hari semakin banyak. Bertambah. Bertambah hijau kan, bumi hijau hijau bumi Tuhan. Okey ni. Nampak tak kehijauan tu? Kita tengok mata kita pun sedap je. Kan? Ni umpama kalau dekat sekolah, cikgu dapat yes, result macam A. So kita rasa macam satu kepuasan kita mengajar. Yes, selama ni kita mengajar, murid belajar something dan macam mana kita ukur berdasarkan soalan ujian. Soalan ni pula ditanda oleh pen merah cikgu-cikgu ni. Tanda dengan pen merah. Okay, baik.
Okey, pun ramai juga jawab minggu ketiga, alhamdulillah. Okey, so seterusnya kita tengok pada minggu keempat. Contoh minggu keempat, ini. Okey, minggu keempat, cikgu tahu pada minggu keempat kita ada setengah sekolah tengah sibuk untuk pembukaan semula sekolah rendah. So masa tu cikgu tak menjangkakan I don't expect anything from this minggu keempat sebab cikgu rasa alah mesti budak tak akan jawab. Tapi alhamdulillah matematik itulah cikgu macam kagum contoh kan. Ini macam Arfa jawab. Jawab tak dapat jawab. Okey, buat ulang-ulang dia jawab. Bagus, kita nampak usaha dia kat situ. Lagi contoh macam ni kan, SK Padang Merempah 1131 guys. Okey, 1131. Okey, Christian Arya. Okey, 100% sekali jawab. Headshot. Okey, ni hebatlah ni. Okey, baik, seterusnya. Ramai lagi di bawah ni kan. Nampak macam SK Taman Bukit Dahlia. Ini cikgu rasa siapa? Siapa nama tu yang gaming tu? Daniel lah tadi. Daniel Haziq. Katanya SK Taman Bukit Dahlia rasanya sekolah dia. Kalau tak salah lah. Ini pelibatan murid sepanjang minggu 1, minggu 2, minggu 3 dan minggu 4. So pada malam ini, kita dah masuk pada minggu ke 5. Alhamdulillah bila soalan tu, soalan tu sebelum itu dikunci. Yes. Sebelum dikunci. Sebelum dikunci, okay. Tadi ada murid tanya, dia mungkin lupa ID ikon e-didik dia. Jadi di sini cikgu telah berikan pautan, masa kamu mendaftar dahulu ada link kan, cikgu telah berikan pautan. Kamu kliklah pautan pendaftaran itu. Kemudian di keyboard komputer kamu, kamu type Ctrl F, kemudian type nama kamu dan tunggu sekejap untuk komputer carikan nama kamu. Tak perlulah kamu scroll panjang untuk cari ID icon IDD. Boleh cuba sekarang. Atau kalau di telefon smartphone kamu tu ada titik tiga di tepi, kamu klik di situ ada perkataan dalam bahasa Inggeris lah, find in page. Nak sebut dia takut ditegur. Macam mana sekali. Okey, boleh cari di situ untuk kamu cari icon IDD. Okey, teruskan. Okay, yes, terima kasih Cikgu LK. So cikgu minta maaf malam ni cikgu terpaksa tutup kamera. Tapi rasanya lagi elok tutup kan sebab muka yang sekarang ni lagi comel daripada muka sebenar kan. Okay, baik. Okay, set minggu kelima masih kosong sebab cikgu tak refresh set ni. Tapi cikgu nak tengok paparan sebenar sekarang, iaitu lagi cepat kita nampak di sini. Yes, dah ada yang jawab. Alamak. Itulah, hati-hati adik, hati-hati. Jangan bergaduh. Okey, tak apa, kita tunggu. Islam ini jangan terbiau. Wah, susah berkulit juga ni, nak sebut 22. 22/100. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, pada minggu pertama kita hanya memberi soalan untuk adik-adik 20 soalan. Saya lupa nak cakap tadi kan. Minggu pertama ni 20 soalan. Kita ada 20 soalan satu set. Minggu kedua kita ada 20 soalan juga satu set. Minggu ketiga pun masih kekal 20. Tetapi Cikgu Siti Anita, kita pada minggu keempat kita ada berapa soalan? Okey, kita ada 30. Terima kasih. Yes. Kita ada 30. Kita ada 30. Kita bagi orang kata extra. Cabaran awal extra. Ya, cabaran sikit. Kita bagi 30 soalan. So ini hasil dia. Tapi masih lagi berkualiti murid. Murid masih berkualiti. Tak ramai yang merah. Adalah soalan dua tu biasa kan. Tapi masih nampak hijau. Tapi pada minggu kelima, untuk pengetahuan adik, semua mata pelajaran kita adakan 50 soalan. Termasuk matematik pada malam ini. Kan? Kita ada persoalan dari adik Aina Yasmin. Cikgu macam mana nak jawab soalan? Kita telah kongsikan pautan peperiksaan tadi dan cikgu telah berikan semula. Di situ kamu klik dan terus jawab, ada 50 soalan. Teruskan menjawab. Mungkin baru masuk adik Ainan ya. Teruskan Cikgu Putra. Betul, sangat-sangat tu. Terima kasih. So, terima kasih Cikgu LK menjadi mata dan telinga saya pada malam sebab saya memang tak nampak apa-apa. Okey. Jadi, adik-adik pada malam ni tolong bagi ekstra perhatian, berhati-hati sebab soalan tu agak berbelit sikit, tapi apa pun cikgu dah bantu untuk duit bahasa kita sediakan setiap minggu soalan daripada minggu 1 sampai ke minggu 5 dalam bentuk duit bahasa untuk murid-murid dalam kelas perdana, sekolah perdana ataupun
murid-murid dari kelas DLP, Dual Language Program. Okay. Betul tu, Cikgu Nas Adila ni dari tadi dia sokong kita. Cepat-cepat jawab, pastikan baca betul-betul arahan soalan dan pilih jawapan yang paling tepat. Jangan gopo-gopo. Contohlah begitu kan. Adik-adik boleh sharekan link kelas kita, link sesi kita malam ni kepada ramai lagi dekat luar sebab cikgu nampak share. Ada empat. Nurul Haizah. Okay, Nurul Haizah cakap apa? Dia kata good luck anak-anak. Oh, share. Bagus. Ustazah Nurul Haizah sekarang berada di Kelantan eh. Dia berada di Kelantan tu sekarang ni. Baru saja selamat merentas daerah rasanya. Merentas negeri ya. Okay. So, diumumkan seluruh setia Malaysia. Setia support kita. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Oh, siap bagi tahu satu Malaysia kan? Dia rentas negeri kan? Oh lah, hai. Ustazah. Cik, tak adalah. Dia ada keperluan untuk rentas negeri kan? Okey, tak apa. Yang ada tak ada keperluan macam Cikgu Putra ni, kekal di negeri masing-masing. Okey. Okey, so kita masih lagi menantikan respon ataupun jawapan daripada adik-adik yang lain. Jangan rushing antawan. Sebab tempoh menjawab soalan. Mungkin Cikgu LK boleh teruskan. Okey, saya teruskan dan kita akan buka paparan besar sedikit. Okey, tempoh untuk menjawab soalan pada malam ini ialah sehingga jam berapa tu Cikgu Putra? Kalau nak saya boleh letak macam DM tadi. Bukan saya punya bahan. Okey, kita buka paparan ni. Baiklah Cikgu Putra, mungkin kita boleh bagi peluang untuk telan air liur. Berhati. Dari tadi dia tak henti. Siapa yang jadi moderator aku tak tahu. Baiklah, untuk itu bersama dengan kita pada malam ini Cikgu Anita, Cikgu Adha dan Cikgu Jumra ni guru matematik ni. Untuk perhatian semua, Cikgu Jumra ni ahli panitia matematik yang baru yang akan jadi tenaga pengajar tuition akademi YouTuber yang baru. Mungkin sebelum ni bosanlah tengok Cikgu LK je setiap minggu, bukannya apa sipir pun. Kali ni kita bawa Cikgu Jumra. Cikgu Jumra, perkenalkan diri dan channel Cikgu Jumra. Hai semua. Okey, jadi jangan lupa nantikan saya Cikgu Jumra dalam panitia matematik, akan mengajar matematik dan juga sejarah. Okey. Kalau nak cari Cikgu Jumra boleh type je Cikgu Jumra dalam channel YouTube. Selain channel YouTube, ada apa lagi Cikgu Jumra? Macam-macam ada. Okey, Cikgu ada channel Telegram, channel untuk blog, blogger, okey. Dalam Facebook dan juga Instagram. Dan yang terbaru, TikTok. Boleh add Cikgu Jumra. Ya, boleh add. Okay. Boleh tak saya tanya Cikgu Jumra tak ada Bigo ke? Bigo. Aduh. Okay. Nasib dia jawab belum. Nanti akan. Baiklah, ada saya tanya lagi. Adik Aina. Aina. Tak, saya nampak komen Alia. Cikgu, kejap cikgu saya tengah jawab. Okey. Jawapan ni setakat ni, kita matematik saya faham. Cikgu faham, awak perlukan mengira. Tak payah nak rushing sangat. So sekarang ni kita ada dua respon eh. Baru ada dua orang murid yang hantar. Tapi apa pun, cikgu tak pentingkan awak hantar cepat tau. Kita nak cepat dan tepat. Yang penting awak baca betul-betul soalan. Soalan tu agak mengelirukan. So ambil masa, jangan risau. Sebab selepas live, kelas cikgu patutnya berakhir pada pukul 9 malam kan? Tapi kita buka kelas pada malam ini sehingga bukan kelas eh. Kelas kita akan habiskan macam biasa sampai pukul 9. tapi kita akan tutup link soalan. Faham tak? Soalan akan dikutip. Soalan akan dikutip oleh pengawas peperiksaan pada pukul 9.30 malam ini. Saya umumkan 9.30 malam ini. Sebab bila saya tengok soalan tu saya rasa 9.30 maksudnya murid sepatutnya mampu siapkanlah. Okey, jadi jangan risau. Jangan kelam kabut dan kelam. Okey. Cikgu Adha mungkin ada sepatah dua kata. Baru nak panggil Cikgu Adha, mungkin nak belanja lah.
Boleh. Dia buat comeback dah lama berehat ni. Kenapa berehat Cikgu Adha? Ramai yang merindui kan. Dia tak tahu apa cerita di sebalik Cikgu Adha ni kan. Okey, mungkin kita cerita sedih ke. Tak apa, saya pergi tahu murid. Saya pergi petapa. Okey, terima kasih Cikgu Alkin, Cikgu Putra, Cikgu Menjurah dan Cikgu Anita serta Cikgu Pung eh. Okey, sebenarnya hampir sebulan lebih lah, dekat 2 bulan juga saya sakit. Ni bantal ada lagi ni. Okay, saya kena sleep disc yang agak kronik juga. Pergi sekolah pun anak murid saya tahu tu. Aina Yasmin tu anak murid saya tu. Pergi sekolah pun tak boleh naik tangga lagi. Dan saya berada di store sukan saya. Perlu tidur 1 jam, 2 jam. Tapi alhamdulillah dengan rawatan dan juga fisioterapi saya berangsur baiklah. Dan saya malam ni sebenarnya terima kasih Cikgu Putra kerana sudi jemput saya juga malam ni pra untuk saya live besok. Dah lama tak waktu. Yes. Ni pun pipi dah tembang, perut ni dah meninggi dia tak boleh lasak. Jadi penyakitlah betul-betul. Ya. Bila perut semakin besar orang kata suara tu makin lunak kan, makin sedap. Ada dia. Sebab tu lagu tu Cikgu Putra, lagu kerinduan tu, rindukan adik-adik sebenarnya. Kan yang memang tak putus-putus bagi sokongan kepada semua panitia dalam Akademi YouTuber. Memang adik terbaik. Itu saja. Cikgu Adha, kalau boleh saya kongsikan di sebalik video yang kita bagi tadi, sebenarnya untuk pengetahuan adik-adik, selepas sesi BM petang tadi, cikgu rasa lebih kurang maghrib tadi Cikgu Adha, cikgu nampak, cikgu dapat rakaman daripada Cikgu Adha tu, and then cikgu buat video masa tu, bayangkan waktu selepas maghrib, tadi Cikgu Adha kan, dan cikgu sempat, cikgu sempat masukkan malam ni, ini special dedikasi cikgu, kepada Cikgu Adha lah, walaupun tak cantik juga minta maaf lah Cikgu Adha. Okay, so sedikit penghargaan ataupun rasa sangat gembira Cikgu Adha nak buat comeback ni besok pukul 2 petang. Nak satu lagu Cikgu Adha dari Cikgu Adha. Besok ada kelas matematik pukul 2, ada 2 lagu. Terima kasih Cikgu Adha. Cikgu Elke. Ya. Sebenarnya sebab itulah Cikgu Putra ni hanya saya seorang saja yang bagi gelaran kat dia Cikgu Pro. Orang lain tak bagi. Sebab Cikgu Putra ni dia pro. Putra legend orangnya. Pro. Dan pro juga bermaksud personal lah. Itu maksudnya. Tunggu Cikgu Putra balik lantai kita belanja lagi mi celup 7 keturunan. 7 keturunan. Tak ada. Memang sama-sama. Boleh tahan lah. Okay. Terima kasih. Okey Cikgu Adha. Terima kasih Cikgu Adha. Okey, itu sedikit pengongsian. Dan untuk pengetahuan adik-adik pula, tadi dalam 7:30 dalam konti kita tengah bersedia, tiba-tiba malam ni cikgu rasa kenapa cikgu Siti Anita ni nak masuk, Cikgu Adha nak masuk. Minta maaf. Cikgu Anita. Cikgu Anita, cikgu nampak tak cikgu mengharapkan Cikgu Siti Rahimah tu ada malam ni. Gitu. Okey. Tak apa, Cikgu Anita, Cikgu Adha, Cikgu Jumrah nak masuk malam ni. Tapi rumah tak cantik. Cikgu catkan rumah untuk Cikgu Anita, Cikgu Jumrah dengan Cikgu Adha malam ni. Nampak tak belakang rumah dia tu cikgu catkan dengan ikon. Medal ikon EDD Junior Panitia Matematik Sekolah Rendah. Jadi itulah kita nak promote malam ni. Kalau adik-adik dipilih berjaya menjadi ikon EDD Junior, adik-adik akan menerima beberapa sagu hati ataupun hadiah daripada pihak Akademi YouTuber. Antaranya yang pertama ialah apa ni Cikgu Eke? Sijil pencapaian. Okey. Penghargaan. Okey, yang kita kedua. Ada medal. Kita ada poster iaitu bergambar bersama dengan ketua panitia. Siapa ketua panitia matematik sekolah rendah ya? dah nak tukar. Ya, main-main. Okey. Baiklah, kemudian ada hadiah misteri. Ada hadiah misteri tak sediakan? Ya, insyaAllah kita akan ada hadiah misteri. Tajaan Adha Group. Cik, tak ada, bukan? Okey, ya Cikgu Adha. Apa dia Cikgu Adha? Bilakah pemenang ikon EDD Matematik diumumkan? Soalan tu. Saya rasa mungkin moderator tolong jawab sebab saya nak tengok masalah adik Ishraf Hakimi ni kejap. Okey, moderator, bila kita nak umum pemenang ikon EDD Junior? Dia paskan pada saya pula. Jadi tak apa. Malam ini
Selepas kamu menjawab, oleh kerana diumumkan tadi sehingga 9:30 malam ini akan ditutup pautan untuk anda klik ataupun hantar jawapan peperiksaan pada malam ini. Jadi selepas itu berdasarkan keputusan nanti Cikgu Putra akan pilih yang terbaik daripada yang terbaik. Kemudian dia akan nilai lagi dari minggu pertama hingga minggu keempat. Tadi contohlah 5 orang dia pilih atau 3 orang kan. 5-5 tu dia nilai semula keputusan dari minggu 1 hingga minggu 4. Mana yang terbaik, yang lebih aktif, bagaimana usaha dia menjawab sebelum ini. Dan kemudian Cikgu Putra juga akan lihat penglibatan di dalam Tuition Academy YouTuber, adakah rajin hadir kelas ataupun tidak. Baiklah, itu jawapan daripada okay. saya. Terima kasih. Akan diumumkan nanti, tunggu. Itu jawapannya kita di hujung akan, tu. Kita akan ada satu majlis ataupun tarikh yang sebenar. Kita akan umumkan semua pemenang ikon ikon EDDIT Junior. Jangan risau sebab kita macam awak exam, kita perlukan masa tau untuk tanda kertas semua kan. Sama juga dengan pencarian ikon EDDIT malam ni. Tapi apa pun untuk masalah adik Muhammad Ishraf Hakimin, dia kata this vlog is not exist. Dengan adik Vishnu yang tak dapat masuk lagi tu, cikgu cadangkan awak cuba refresh balik awak punya apa benda tu? Browser internet awak tu. Tak kisahlah pakai Google Chrome ke apa ke, cuba tukar-tukar. Gunakan link yang sama. Mungkin kita boleh share sekali lagi link ujian. Okay, kita kongsikan terus. Okay, kita dah kongsikan pautan untuk peperiksaan matematik. Awak tekan je copy link tu dan terus masuk ke sana. Dan untuk cikgu minta maaf, cikgu tak boleh nak share link keputusan semasa sebab ada dua sebab. Yang pertama ialah bila cikgu tunjuk markah yang merah, murid yang merah dia akan rasa macam alah frust dan sebagainya. Frust, kan? Jadi kita nak kurangkan frust tu. Alasan cikgu yang kedua ialah kerana cikgu punya internet bermasalah malam ni. Jadi cikgu akan share nanti dekat hujung-hujung. Cikgu akan buat share screen. Okay, jangan risau. Cikgu akan bagi juga. Cuma. Biarkan baik kata nanti. Cuma sekarang ni cikgu nak umumkan keadaan semasa. Sekarang ni kita dah ada 7 orang yang hantar jawapan. Cepat juga tu. Cikgu tanda. Cikgu tanda. Ada seorang murid ni. Dia berjaya dapat 98. Wow. Murid ni dari sekolah kebangsaan MMM, dari MMM. Tak cakap lah. Tapi cikgu umumkan nombor dia adalah 29, nombor ID dia 2918. Cari siapa. Okay. Tak payah carilah, awak jawab dulu soalan. Ini pada cikgu yang nak tahu siapa murid dapat 98 tu. Boleh cari. Kan? So malam ni kita tutup hide kan live markah tu kan. So kita dapat fokus pada adik lah malam ni. Okay. Saya dah buat lama, dia tak boleh. Muhammad Ishraf masih tak dapat klik link jawab soalan ke tu? Ishraf Hakimin? Itulah. Itu mungkin masalah macam lain. Sebab masalah lain, mungkin masalah browser tu cik adik Israf. Mungkin kalau tak boleh pakai Internet Explorer, awak boleh cuba guna Google Chrome, Mozilla Firefox, banyak lagi, ataupun Safari kan. Mana-manalah yang sesuai dengan adik, cuba beberapa tu. Sebab kadang-kadang mak ayah kita mesti pakai komputer mak ayah kan. Mak ayah kita ada setting dekat komputer tu, tak boleh buka ni benda ni, blok iklan dan sebagainya kan. Jadi yang itulah yang kita kena tengok balik, mungkin kena cuba beberapa device. Itu cikgu minta maaf. Yang itu cikgu pun tak ada nak tolong. Kan, kalau cikgu boleh, cikgu panggil awak datang kat rumah cikgu sekarang. Jom. Alamat cikgu adalah dekat E320, Laman Impian Bandar Botanik Kelang. Lokasi dia belakang GM Kelang. Datang sekarang ke komputer cikgu. Kita ada soalan dari adik Farah Batrisha. Farah Batrisha, yes. Kat mana nak tengok markah? Okey, Para, kamu klik semula pautan peperiksaan tadi tu, kemudian kamu scroll di bawah. Di atas ni soalan kan? Di bawah iklan itu, di bawah iklan barulah ada senarai markah-markah kamu. Tetapi setelah kamu jawab, tunggulah paling lama dalam 2-3 minit untuk muncul markah kamu tu. Yeah, baiklah, Izzatul. Boleh jawab dua kali ke Cikgu Putra?
Itulah tak saya nak sambung yang cikgu LK tadi. Dekat portal tu kita ada lebih kurang lag masa lebih kurang 2 hingga 3 minit untuk dia refresh dekat page portal. Okey, itu yang pertama. Yang kedua soalan Izzatul Adawiyah daripada cikgu LK tadi. Terima kasih LK. Boleh jawab dua kali ke? Itulah masalah dia, sama peraturan daripada pagi sampai malam. Kita untuk ujian set kelima peperiksaan kita hanya benarkan jawab sekali saja, tiada peluang kedua sebab kita bukan Nabi Darah Tali. Maaf. Anda terluka. Anda terjawab. Begitu kan. Begini, kalau kamu dah jawab dua kali, kita akan ambil kira jawapan yang kamu hantar yang pertama tadi tu. Jadi okay, sia-sialah kamu hantar yang kedua kan. Betul Izzatul. Betul lah tu yang fikir tu. Okey, ada ucapan semoga cepat sembuh Cikgu Adha. Yalah, kita pun mendoakan yang terbaik untuk guru kan. Aimi. Aimi ni bagus tau. Saya datang kelas matematik. Cikgu tengok kelas Cikgu Adha boleh masuk kan. Okey, bagus-bagus. Semua bahasa Melayu pun. Terima kasih. Wah, betul Cikgu LK. Zulfaqar Cikgu LK je kan. Memanglah Cikgu Adha. Okey, baik. Tapi sebenarnya cikgu dah kita tarik tau berita semasa hari ni. Korang jangan tersalah tau. Hari ni ada satu majlis besar dekat Malaysia berlaku. Iaitu majlis perkahwinan artis Nilofa berkahwin dengan P-U-P-E-R-A. Bukan P-U-P-E-R-A. Okay guys, itu point dia kan. Okay. Kalau Nilofa ataupun ada keluarga Nilofa tengok, alah cikgu ni, cikgu pun nak ucapkan selamat pengantin baru. Boleh kita salam. Selamat pengantin baru. Selit. Selit. Kita selit sikit. Tiba-tiba kan. Baru Nilofa. Mungkin berarti menjawab tu kan. Apa pula Nilofa tiba-tiba ni. Terganggu. Nilofa dengar dapat sponsor ayah ni. Okay, insyaAllah mana tahu kan dapat hadiah kelas dari Nova daripada Puris kan. Nak cakap dengan P-U-T-E-R-A tu hadiah biasa-biasa je. Kalau Puris mungkin hadiah mahal sikit lah kot. Okay, so adik Arfa tanya cikgu sampai pukul berapa. So adik Arfa, kita live kita malam ni sampai pukul 9 kita akan end live. Tapi awak boleh terus jawab sehingga pukul 9:30 baru soalan awak akan dikutip. Maksudnya kita tutup link soalan. Okay, jelasnya 9:30 malam, 9:30 PM. Okay, bila nak umumkan ikon? Baru tadi cikgu jawab Izzatul. Kita akan umumkan pada satu tarikh, iaitu kita kena mesyuarat tau. Cikgu ni kena mesyuarat. Siapa yang betul-betul layak? Kadang-kadang cikgu Putera kata, Izzatul ni bagus ni dalam kelas cikgu ni. Lepas tu cikgu LK kata, mana bagus? Kita kena bincang lah. Kenapa awak kata bagus kan? Bukan membawang kan? Bukan membawang. Kita bincang tentang attitude awak. Kenapa saya pula? Itu contoh, bukan LK tu maksudnya Lin Kamarudin. Cikgu Lin Kamarudin. Bukan nama sebenar. Bukan nama sebenar. Bukan Lisa tambah. Ni Lin Kamarudin nama dia. Okay. Okay, baik. Jadi kita nak yang terbaik di kalangan yang terbaik. Kerana dalam pendidikan. Dalam kalangan. Yes, dalam kalangan yang terbaik. Dalam aku. Okay. Sempat tembak. Okay, jadi dalam pendidikan ni kita bukan nakkan murid yang cemerlang dari segi akademik semata-mata kan. Kita nak murid yang cemerlang dari segi sasia. Biar balance, biar seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan itulah tak ingat nama kan. Benda itulah lima perkara. Sosial. Satu lagi. Tiba-tiba macam nak jawab exam jadi guru kan. Tapi apa pun tahniah kita di talian dah naik 47. Tadi 49 turun naik balik 47. So cikgu harapkan kalau ada kawan-kawan yang mungkin baru lepas solat isyak ke kan nak jawab, boleh panggil orang masuk live kita ni sekarang ni, and then kita akan pass lagi link dan bagi tahu baru masuk. So kita akan bagi lagi link untuk adik-adik jawab. Jangan risau eh. Okay. Saya harap dapat diumumkan sebagai ikon matematik. Yes, Izzatul. Izzatul cikgu perasan dia lama tak ada kan. Tapi dia buat comeback tau. Beberapa kelas ke belakang ni dia datang asal balik. Asal matematik tu join. Asal matematik join punya. Izzatul. Tak, bukan. Sebab Izzatul ni sebenarnya saya faham dia ada kelas tuition luar. Ke saya silap. Cikgu rasa Izzatul kot ke murid lain tau. Dia sebab masa dia tu clash dengan masa jadual kita. Untuk adik-adik. Okay. Cikgu nak nasihatkan
adik-adik yang terlepas mana-mana kelas live cikgu, cikgu Putra ke, cikgu Elki ke, cikgu Adha ke, cikgu Anita ke, cikgu mana-mana lah, adik-adik terlepas, inilah keistimewaan bila kita buat kelas secara online di YouTube. Maksudnya kalau terlepas boleh ulang tonton kan. Kalau perlukan lepas tu tinggalkan soalan, komen supaya cikgu yang yang kamu tonton tu tahu yang kamu tengah tonton secara ulangan. Yes, tinggalkan komen. Contohnya cikgu saya dah tonton, saya tak faham dekat tempat apa-apa lah, cakap. Okey, saya faham cikgu ajar semua. Tinggalkan komen kan. Okey, supaya cikgu dapat tengok oh murid ni ada datang, ada datang dan sebagainya. Okey. Itulah kita apa orang kata pembelajaran norma baharu, alah baru sekarang ni kan. Itu saja. Baiklah, sebab tu rasanya perlu Cikgu Putra, murid-murid ni ataupun anak didik kita ni tekan butang loceng tu. Butang loceng tu yang bantu kita memberitahu, oh cikgu ni ada kelas, cikgu ni ada video baru. Okay? Betul. Okay, dan jangan lupa. Betul. Jangan lupa tag dekat YouTube CIKGU cikgu JUMRAH Jumrah. Ini yang akan bakal bersama dengan adik-adik tak lama lagi. Dia nak mulakan kelas live. InsyaAllah dia sedang bersedia untuk memberi yang terbaik untuk adik-adik. Tapi ingat cikgu Jumrah tak boleh bagi yuran tau. Kena percuma. Kita ada soalan dari adik Nurbat Prisya Zulaika. Cikgu, soalan 26 min tu maksudnya minit ke? Yes, minit. Betul. Min tu maksudnya minit. Ini tak apa yang cikgu jawab ni. Ini bukan jawapan. Bukan jawapan. Boleh eh. Sebab tak ikut beberapa kelas. Satu, kerja sekolah. Yang kedua, jadual belajar. Dua, terhad dan masa pegang telefon. Tu betul. Itu tak apalah. Sebab tu cikgu kata platform YouTube yang Akademi YouTuber sarankan ni, cikgu rasa sangat-sangat sesuai. Pada yang tak berkelapangan, contoh macam Izatul, tak sempat nak tengok pada pukul 8 malam, kan? Dia boleh tengok pukul 8 pagi besok. Kan? Bila-bila masa kenapa mesti jam 8? Sebab 8 ni kalau orang Cina, cuba tanya Cikgu Pung. Cikgu Pung macam tak dengar suara. Cikgu Pung dah tidur ke apa. Kan? Dan habis ke Cikgu. Tak, Aina Sorfina, kalau baru datang, belum habis lagi. Kita akan habis pada pukul 9.30. Kalau awak nak mula, Cikgu minta tolong Cikgu Yanisa mungkin boleh naikkan satu kali lagi link. Kita ada pautan peperiksaan. Itu boleh jawab Aina eh. Jangan risau. Kenapa Cikgu Pu tak boleh buka kamera? Cikgu Pu ada dua link lagi. Dua link ah. Cikgu Yanisa marah ke? Marah ke? Tak marah ke Yanisa. Nanti kena jual. Ala Israf, janganlah rasa tak rasa dah putus asa. Kita banyak lagi tahu klik, subjek yang klik kita terus, masuk. Klik terus. Dia tak dapat masuk. Cuba. Dia klik terus kamu akan dapat. Adi ni Kaisara, saya dah isi. Terima kasih Adi. Terima kasih. Baiklah, kita ada 11 orang yang dah hantar yang dah hantar jawapan ni. Tapi itulah cikgu ingatkan, bagi murid-murid ni tolong pastikan isi nombor ID ikon adik-adik yang betul. Supaya kita boleh trace, kita nak tengok alamat rumah, nak hadiah kan? Jadi letaklah ID ikon yang betul supaya senang untuk kita hubungi, calling-calling dan sebagainya. Angelina Malaya, Cikgu Putra saya dapat 88% je. Tapi tinggi lah. Tanya Angelina. Angelina Malaya. Sebab Angelina, pengetahuan Angelina. Sebab tu cikgu kata cikgu tak nak tunjuk markah secara live. Macam subjek lain mungkin sesuai tapi matematik. Untuk mengelakkan murid yang macam rasa Angelina rasa 88% je. Pada cikgu 88%. Wow. Cikgu Angelina Malaya kata je kan. Je tu. Hebat. Mungkin dia rasa dapat lebih tinggi sebelum ni. Tapi cikgu rasa dah tinggi dah tu. Soalan mencabar 50 soalan. Aduh, sebab cikgu Elke kalau jawab soalan saya tu rasa cikgu Elke mampu tak dapat 88. Mungkin 8. Cikgu Romaino. Cikgu Romaino in the house. Mungkin 8 juga tapi mungkin 8 tu lah satu angka saja. Wow. Saya salah satu je. Wah, hebat. Nampak. Wow, Izzatul. Tahu kan? Tahu kan? Salah satu. Yang cikgu umumkan tadi tu siapa kan? Cikgu tak kata nama dia ni. Mungkin nama orang lain. Cikgu tak tahu kan? Salah satu je. Salah satu je. Raja Faris Aiman.
Cikgu, kalau budak secondary school menengah pun boleh jawabkah? Sebab saya sebenarnya sekolah MRSM, cuma nak flashback siapa yang dah belajar. Kalau begitu, kalau rasa nak flashback, jawab saja. Jawab saja. Boleh jawab saja. Tak apa, boleh jawab. Tak ada masalah. Cuma awak nanti kita tak masukkan dalam tu lah. Raja, awak jawab je sebagai orang kata nak ulang kaji pelajaran. Boleh belum? Raja, sila jawab soalan putera. Okay, game kita guys. Tapi tadi kan saya ternampak nombor 51 viewer lah. Nampaknya saya dah hit lah. Dah lepas daripada sejadah dengan BM. Okay lah. Wow. Sejarah dan BM rasanya mungkin sampai di sini saja tugas kita. Raju sudah. Bye. Raju. Janganlah. Okay. Fine. Cikgu Romaino. Cikgu Romaino kami di sebelah. Okay, saya tak boleh. Sorry. Izatur yang 98 markah tu Cikgu Putra. Zulfakar, cikgu tak umumkan siapa-siapa sebab cikgu nak murid tu dia tahu nombor ID dia siapa, berapa, dia boleh check sendiri dekat portal. So dia tahulah berapa-berapa kan. Okay, Izatul kata betul juga logik soalan tu. Cikgu, kamera ni kita ada sijil ni tak? Ada, kita ada. Kita ada sijil. Semua kelas. Tadi kita lupalah nak share untuk muzik kan? Cikgu Pung. Betul-betul. Okay, itu je. Betul-betul je. Okey. Cuba. Jadi nanti tadi siapa yang betul-betul? Orang tak panggil saya. Oh yo. Okey. Kentang ada telinga tak? Ada. Ada. Takut teman sana dalam telinga tu saya nak tolong ni bertikan. kalau kamu sijil tadi, memerlukan sijil, kamu boleh isi nanti bersama dengan matematik nanti. Tapi pastikan betul-betul kamu hadirlah. Nanti tak berkatlah sijil kamu. Cikgu Romaino nak jawab. Cikgu Romaino nak jawab. Kita bagi kabaran. Saya dah jawab tadi. Konon. Okay. Yang 98 tu, yang 98 markah tu cikgu bagi clue dia tu murid dari Sabah. Mungkinkah cikgu LK? Ya, mungkin kat cikgu LK. Dia cikgu. Tapi dia cikgu, dia bukan murid kan? Kita ada nama dia kat sini. Tapi tak nak umum lagi lah. Kan? Sebab kita bukan tengok pencapaian yang tertinggi tu saja. Kita nilai dari beberapa aspek lagi. So yang penting adik, ingat ini sekali saja buat tiada peluang kedua. Bukan Nabila, Razali. Razali. Okay, tiba-tiba. Dia asyik bersin lah hari ni. Baiklah. Sekarang lagi 7 minit. Nilofa. Lagi 7 minit. Kita akan. Tapi itulah Cikgu LK. Kalau boleh tak? Lepas ni saya nak minta kita playkan lagi satu lagi Warkah Rindu dari Cikgu Adha kepada murid-murid ni. Cik, sebelum kita end kelas malam ni. Boleh tak Warkah Rindu dia? Walaupun tak seberapa tapi setuju. Dia punya mesej dalam tu dia. Ada. Okay. Ada murid-murid yang tak sempat dengar kan, kesian dia. Tiga Putra. Sebab Tiga Putra malam ni memang luar biasa. Kan? Jadi ada sedikit pengumuman untuk besok lah. Ada sedikit pengumuman untuk besok. Di samping guru-guru yang berada di konti pada malam ini dan juga murid-murid yang berada di luar sana, selain daripada ikon ididik matematik, insyaAllah saya akan hadiahkan sehelai baju daripada saya. Ada grup dan guru-guru yang berada di konti malam ini dan juga murid-murid yang bertuah. Yang bertuah ya, siapa yang join kelas saya. Yang bertuah. Apa saya tak tahu kan. Tapi siapa yang dapat bersama dengan saya besok naik konti kan, berapa guru yang berada di konti ni, siapa dapat bersama saya dan saya terpikat, saya juga akan saya ada guru. Cikgu Adha takkan terpikat dengan lelaki kan? Takkan terpikat dengan lelaki. Kita tengok siapa yang bertuah besok. Dengar adik-adik jadi yang ada malam ni, yang ada 50 orang ni, boleh share-sharekan kelas Cikgu Adha besok pada pukul 2 petang. Betul tak Cikgu Adha? Okay. Sebagai hadiah, t-shirt istimewa panas-panas saya baru sampai. Wow. Betul kan ni? Betul. Besok kita akan terus.
Tiba-tiba ada Cikgu LK tu besok tengok ada Cikgu LK. Tak apa, tak kisah datang berapa pun. Tak, cikgu kalau dia kena baca CV tau. Kena baca CV. Kalau besok menang bersama dua orang, dua-dua saya bagi t-shirt. Kalau menang bersama lah. Oh, ya, dua-dua saya bagi. Ya. Tak kisah. Cikgu LK dia suka baca CV kahwin. CV kahwin. Suruh dia baca CV 25 eh. 25. CV kahwin eh. Okey. CV 25 eh. Okey. Bukan. Kalau ada murid-murid ataupun cikgu-cikgu yang baru first time dengar apa tu CV kahwin, Cikgu Putra pernah share. Cikgu ada hak aja bukan. Cikgu-cikgu matematik dalam panitia kita ramai guna perkataan CV kahwin, CV kahwin. Yang terbaru saya tengok perkongsian daripada Cikgu Pak Malau. Ha, Cikgu Pak Malau eh. Yes. Cikgu Wan pun ada juga, tapi Cikgu Pak Malau yang terbaru saya tengok dia buat CV kahwin. Dia buat CV kahwin. So apa tu CV kahwin? Jom sama-sama kita terjah channel Cikgu-Cikgu Matematik Akademi YouTuber. Semua channel Cikgu Matematik eh. Ya. Yeah. Cikgu Jamali pun boleh join matematik tu. Boleh. Okay, Cikgu Jamali. Kalau dia bersama-sama esok dapat juga tak? Syaratnya lepas bagi lilai konti, dia naik konti bersama, dapat jawab soalan, saya terpikat, saya akan bagi hadiah tu. Tak kira murid ataupun guru. Oh. Yo. Ya. Kira murid ataupun guru. Gantilah. Tak kisah. Kakak murid. Okay. Ayo. Cikgu Wan kata tadi kuat betul pengaruh TV. Betul. Cikgu pun manusia biasa dekat luar. Jadi cikgu pun tengok TV macam adik-adik juga. Tapi maksudnya cikgu, kita tengok TV sebagai orang kata nak release stress kita kan. Tapi isi dengan masa-masa yang berfaedah tu. TV-TV berfaedah. Kan? C-V-P-U-T-E-R-A plus Nilofa. Betul. Cikgu Wan betulkan ejaan Nilofa. Nilofa tu dua E tau. Nanti dia baca kesian kan. Okay. Okay. 57 minit. Jangan risau adik-adik. 9:30 baru soalan akan ditutup. Betul tak Cikgu LK? Kita ulang sekali lagi lah. Saya paparkan tak markah-markah yang ada dekat ini? Okey, mungkin boleh kita paparkan Papar Sabah. Kita belanja ya, sebelum kita tutup ni kita belanja sikit. Papar Sabah. Okey, kita paparkan sekarang untuk hadiah adik-adik sebelum kita berakhir pada malam ini. Kita tunjukkan dulu. Okey. Jeng. Ada naik ke bahan saya? Nur Aizla Azlan. Yeay, akhirnya siap juga. Dah naik. Tahniah. Eh? Okey, pada pukul 8:21 minit. Maksudnya murid ni jawab dalam tempoh 21 minit je. Dia dah hantar. Dia dapat markah macam ni. Cikgu kata tadi, soalan 50 soalan. Adik-adik takkan boleh jawab sepantas itu. Tapi tu yang cikgu kata, SK 1 Simpan 5 Kelang ni dekat je dengan sekolah lama cikgu. Iaitu SK Perempuan Methodist Kelang. Kan? Sekolah lama. Okey. Tapi itulah cikgu Adham kata tempat jatuh lagi dikenang. Ini kan pula tempat ini bermain. Ini kan cik. Pula. Betul. Tempat bermanja. Tapi ikon ini dia tu tak betul tu sampai 5 tu. Itulah terpaksa kita nilai kat sini pula lah. Walaupun dia dapat ini, ikon dia lain. So nampak cikgu dah pesan awal-awal tadi kan. Gunakan nombor ikon ini dia yang betul. Yang betul. Yes. Okay. So seterusnya. Kita punya respon ni dalam setengah jam nampak ada murid datang bagi lagi kan. Yang cikgu kata dapat 98 tu yang ini. Bukan tipu-tipu tau, betul. Dari SK Malawa, Kota Kinabalu, Sabah. Tak boleh tunjuk lama-lama. Tak boleh tunjuk lama-lama. Okey. Lepas tu kita ada lagi pejabat terdekat setakat ni. Ini pejabat terdekat daripada Menggatal, Kota Kinabalu, Sabah. Wow, dua Sabah. Hebat. Sabah. Yang ketiga. Kita tengok Yang ketiga kita ada 88 markah. SK Nangga Stras. Bintang Sarawak. Wow. Okey. Tapi kita ada. Ini lebih kurang nama sekolah cikgu lah. SKPJ. Tapi sekolah cikgu SK Pandamaran Jaya. Sekolah cikgu SK Pandamaran Jaya. Ini sekolah Pengkalan Jaya. Ikon dia ni sama nombor. InsyaAllah nanti kita tengok macam mana. Layak ke atau tidak. 98 juga. Nampaknya kita ingat. Salah satu. Lagi kita tengok nombor ni. SK Yongpeng Johor. Mungkin pengaruh daripada Serap Muar sampai ke Yongpeng. Yongpeng Johor, Satu Hari.
Wow, satu suara ya. Okey. Saya ingat nama sekolah tu. SK Pengkalan Jaya. Ha, ni orang yang lain, dari sekolah yang sama. Dari sekolah yang sama tapi orang yang lain. Ha, ini salah dua. SK Malawa Kota Kinabalu. Murid lain lagi ni dari SK Malawa. Murid lain lagi. Ha. Wow. SK Malawa ni, wow, boleh tahan tau SK Malawa ni. Jadi adik-adik, kita masih lagi ada masa. Sekarang baru pukul 9. Kita boleh jawab sehingga pukul 9.30. Jadi, saya minta rakan saya di konti untuk turunkan saya punya paparan ni sebelum saya... teruskan Cikgu Putra. Okey, baik. Kalau dah, alhamdulillah. Aramaiti, Cikgu Jamali katanya. Aramaiti. Sabahan Nubes. Tak ada. Ada. Yang lain ni sedang tunggu sebab contohlah kan. Kita bagi masa sampai 9.30. Awak pernah dengar tak perkataan? Hero mana timbul awal-awal? Macam gitu. Mana tahu? 9.30 ada yang warna hijau. Warna hijau tu apa maksudnya? Ahem lah. Kau nak tahu siapa yang dapat hijau? Rajin-rajinlah kita melawat www.academyyoutuber.com. Selalu pergi ke web tu. Sebab setiap kali adik-adik pergi ke portal kami, Akademi YouTuber, adik sebenarnya secara tidak langsung menyumbang kepada dana untuk guru-guru ini bergerak. Okey, adik kena ingat satu benda cikgu-cikgu di sini bukan beroperasi secara percuma, tapi kami menyediakan semuanya percuma untuk adik-adik. Yang kita minta cuma adik datang selalu ke portal Akademi YouTuber, subscribe cikgu-cikgu Akademi YouTuber, itu saja kita minta dan setia dengan kami. Kan? Sebab pada zaman sekarang adik-adik nak masuk tandas pun kena bayar 30 sen, 50 sen kan. Jadi sama jugalah. KSTC 2.5. Kita. Ha. 2.5 kalau KSTC. Saya baru nak pergi KSTC hari Selasa ni. Tapi ya. Memanglah. KSTC guys. Tandas dia. Tandas dia ada view. Ada view. Macam hotel tau. Kalau ada view dia naik harga eh. Okey. Boleh baring. Boleh baring. Okey, macam mana nak tahu pengumuman ikon? Okey, adik Izzatul Adawi ya. Okey, yang pertama kita akan umumkan dalam mana-mana kelas live ataupun kita akan buat satu segmen khas. Sebab tu cikgu kata solong subscribe dan tekan butang loceng kepada semua channel guru-guru Akademi YouTuber. Itu yang pertama. Yang kedua, lagi afdal adik-adik pergi subscribe dan tekan butang loceng dekat apa? Channel Akademi YouTuber tu sendiri. Sebab dekat sana program-program rasmi kita akan buat dari sanalah. Kemudian juga kita akan hubungi ikon tersebut. Yes, kita akan hubungi secara terus dengan ikon tu. Sebab tu kita perlukan nombor ID adik-adik yang betul. Kalau siapa-siapa yang bagi ID yang salah, cikgu minta maaf sangat-sangat. Cikgu gagal menghubungi tu, mungkin kesilapan di pihak adik-adik lah. Kan? Itu kan. Soalan daripada Tul Fakar. Cikgu Putra, saya ada soalan. Cikgu berapa gaji cikgu? Gaji YouTube cikgu lah. 70%. Janganlah. Okay. Adalah tak. Kita sebenarnya bukan cikgu-cikgu ni. Bukan itu yang dikejar. Yes. Bukan itu yang kita kejar. Sebenarnya kita guru-guru macam cikgu-cikgu dekat sekolah awak kan. Kita mengajar dengan ikhlas. Maksudnya kita tak minta pun apa-apa bentuk bayaran dan sebagainya. Sebab itu tanggungjawab kami untuk mendidik dan menyampaikan ilmu pada anak didik kami. Kan? Jadi kalau awak dapat belajar, awak pandai, itu satu kepuasan bagi guru-guru. Sebab tu cikgu suka tengok tadi. Awak dapat buat banyak kali, tiba-tiba dapat 100 daripada dapat merah sampai dapat 100. So cikgu rasa macam puas tau. Kita seronok. Rasa gembira, seronok. Kita rasa awak faham apa yang kita ajar. Itu satu bentuk kepuasan bagi guru-guru awak di sini maupun di sekolah awak. Sama, kita sama. Kan? Okey, cikgu saya ada soalan. Jika ada markah yang sama, cikgu akan tengok ulang kaji minggu 1 hingga minggu 4 kan cikgu? Cikgu Yaki mungkin boleh tolong jawab, saya nak telan helium. Okey, baik. Nampak cikgu Yaki macam makan kaki muka kan? Kita bagi kerja. Jika ada markah yang sama, cikgu akan tengok. Baiklah, kita baik sudah jawab tadi ni. Baiklah, jika ada markah yang sama seperti tadi, kita akan lihat prestasi dari minggu pertama hingga minggu ke-4. Betul lah tu. Betul tu, Sutir. Itulah jawapan cikgu. Bagi adik-adik yang masih menjawab sekarang ni sambil mendengar kami, jangan rasa alamak, cikgu nak end live. Tidak, kita akan tutup 9.30. Kami sahaja akan berehat.
Bukan berehat sebab apa, kita terpaksa berhenti live sebab memberi ruang dan peluang untuk kelas seterusnya pada pukul 9.30 malam. Yes. Baiklah, untuk itu sebelum kita tamatkan kita punya peperiksaan pada sijil. Hari ini, kita akan kongsikan pautan sijil untuk adik-adik isi sebagai penghargaan kerana sudi hadir pada malam ini dengan kod aksesnya hashtag kelas IUPDD. Semuanya huruf besar. Boleh tak sambil-sambil kita bagi link sijil tu, kita bagi iklan Warkah Rindu dari seorang guru. Cik, boleh tak? Okay. Boleh. Dia persilakan. Kita naikkan pautan ICJ tu dan kita mainkan sekali lagi Warkah Rindu dari seorang guru buat muridnya. Dia. Marilah marilah we, marilah we, marilah we. Adik semua, sudah lama cikgu tak dengar cerita kelas tuition online percuma di Akademi YouTuber. Oh rindunya rasa nak ngajak adik-adik semua kelas matematik percuma, selamanya percuma. Cikgu ada murid-murid semua. Saya pula saya dengar. Nak dengar panjang lagi besok pukul 2 petang. Adik Nur Aisyah Azlan, esok adalah Cikgu Adha ke? Esok jam 2 petang hari Ahad. Sebelum ni bahasa Melayu kan, tapi kita dah tukar dah bahasa Melayu. Cikgu Aisyah, kita lupa dah nak promo something lagi. Kita ada satu benda yang nama apa? M&M, M&M macam nama coklat, nama coklat M&M. Apa tu? Kita akan kongsikan, kita akan ada satu program khas kalau cikgu ada nanti tidak jadi sebagai murid ke. Boleh pergi ke channel Telegram kami iaitu ni, kita kongsikan MTM jadi P group dan kamu juga boleh masuk ke ini kita betulkan semula sebab pautan itu rosak sebab tergabung JDP dengan group. Ini saja, ini baru. Ini yang baru. Baiklah, seterusnya kita juga ada group Telegram. Group Telegram boleh masuk di situ. Buat masa ini kita tutup dulu ruang sembang. Bila duduk dan jangan lari dalam tu. Ajak kawan-kawan yang lain untuk join group Telegram. Betul. Panggil kawan-kawan yang lain. Ajak kawan-kawan yang lain. Malu sisi bahu. Okey. Jadi mungkin sedikit kata-kata akhir kesimpulan untuk malam ni kan. Kita bagi pada guru-guru yang dalam konti ni. Sedikitlah. Seminit boleh. Terima kasih. Terima kasih kerana memudahkan tugas moderator. Untuk mempersilakan Cikgu Pung dahulu. Cikgu Pung untuk sampaikan sepatah dua kata. Kerana dia paling terkejut mata dia. Mata dia terkejut. Satu minit ya? Okay. Satu jam boleh. Satu jam tak maulah. Terima kasih kepada Cikgu Alha sebab hadiahkan baju kan. Tentang memang tak pakai baju. Akhirnya kita pakai baju. Kita akan melihat kentang secara live. Selama ni tak ada orang bagi kentang baju. Ada. Perkara yang kedua, Aikon Didik Junior untuk muzik telah dipilih. Murid-murid yang rasa dia ada peluang, tunggulah mesej Cikgu Pong. Okey. Oh, yo, Cikgu Pong. Okay. Cikgu Pong. Terima kasih Cikgu Pong. Seterusnya saya jemput Cikgu Anita. Okey, hai semua. Okey, kepada murid-murid yang masih menjawab, hati-hati dengan soalan tersebut. InsyaAllah, okay, kita nantikan Aikon
E-Didik Junior khas untuk mata pelajaran matematik. Dan sebelum berakhir, jangan lupa untuk kelas matematik pada hari esok pukul 9.30 kelas Cikgu Mas dan juga kedua kelas Cikgu Adha. Ada dua kelas. Stay tune. Tak, itulah. Okay. Saya minta maaf. Saya lupa cakap Cikgu Mas Liza pada pukul pagi, 9.30 pagi dan Cikgu Adha pada pukul 2 petang. Yep. Okay. 9.30 pagi. Orang yang sama tu, orang yang sama tu nanti. Teruskan. Saya persilakan Cikgu Jumra. Okey, terima kasih Cikgu. Okey. Okey, kalau tadi Cikgu mulakan dengan pantun, jadi untuk pengakhirannya Cikgu juga mulakan dengan pantun. Okey. Burung helang terbangnya tinggi hingga sebentar di pohon jati. Terima kasih saudara dan saudari memberi tumpuan sepenuh hati. Okey, jadi jangan lupa sentiasa apa? Join kelas Ayu and good luck untuk semua murid ya. Okey. Terima kasih Cikgu Jumra yang bersuara comel. Seterusnya dipersilakan Cikgu Yohani saja serius tadi jam ini. Hari Cikgu Yohani sotong. Serius Cikgu. Silakan sebelum pukul 9.30. Habis-habis, aduh. Okey, cikgu dah ingatkan besok ada juga kelas sejarah jam 12 tengah hari. Jadi jangan lupa kita jumpa besok untuk kelas sejarah tu saja. Terima kasih Cikgu Anissa. Seterusnya, ini dia. Terima kasih bajunya. Terima kasih baju. Terima kasih Cikgu LK moderator bagi saya yang terhebat dalam akademi YouTuber. Yalah jangan marah. Okey, kemudian terima kasih Cikgu Yohanisa, Cikgu Jumra, Cikgu Pung, Cikgu Anita dan terima kasih yang paling hebat sekali Cikgu Putra, Ketua Penerbangan Matematik yang paling bagi saya Cikgu Pro. Okay, jangan lupa adik-adik subscribe Cikgu Putra. Subscribe semua channel-channel Cikgu Yari Ponti dan besok jumpa Cikgu Adha 9.30 pagi dalam kelas Cikgu Mas Liza dan kelas Cikgu sendiri pada pukul 2 petang. 2 petang tu yang ada lagu double dan yang ada free gift baju limited edition dari Adha Group. Terima kasih. Kena hadir dua lah. Kelas matematik ada 2.30 pagi dan 2 petang. Seterusnya yang terakhir saya persilakan Cikgu Put. Cikgu Put eh. Cikgu Put. Cuba sebut. Cikgu Panami, nama saya Cikgu Piyu. Piyu Putra. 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 Piyu Putra. Piyu Putra. Piyu Putra. Piyu Putra. Piyu Putra. Piyu Putra. Okey, saya lebih kurang saya minta maaf kalau sepanjang bersiaran malam ni ada serba kekurangan, itu saya minta maaf. Okey, dari segi teknikal dan sebagainya, apa pun saya akhiri ucapan saya ataupun saya simpulkan kelas kita, sesi kita pada malam ni dengan satu rangkap pantun. Cikgu Jumrah menjual kita membeli lah kan. Okey. hari ini keluar gua. Okey, kuih keria, pinggan suasa. Okey. Terima kasih buat semua setia di sini sepanjang masa. Yes, itulah cikgu nak tengok adik-adik memang setia dengan cikgu sampai cikgu buat setiap kelas mesti ada dengan cikgu. Okey, jangan tinggal cikgu, jangan tinggal cikgu-cikgu lain juga, setia bersama kami hanya di academyyoutuber.com. Okey, over to you cikgu LK. Kenapa mukanya tu? Terima kasih kepada semua rakan di konti yang begitu ceria. Mana nak jumpa pengawas pemeriksaan yang ceria begini kan? Kenapa ceria bising pula tu? Ada komen dari Farah Patricia ni. Dia kata, saya dapat 86%. Mama nak gigit telinga saya terus. Dah tinggi dah tu. 86% tanya. Tanya. Mama Syakirudin, macam mana kita nak tahu markah? Markah, kamu klik semula pautan pemeriksaan tadi dan kamu scroll di bawah, memula soalan ujian kan? Kemudian iklan, di bawah iklan tu, kalau kamu nak klik pun boleh juga. Tapi kamu boleh terus ke bawah untuk melihat markah kamu. Baiklah Just Aimi, sampai akhir nyawa saya akan setia dengan Akademi YouTuber. Wah. Inilah. Terus dalam, deep tu. Kita tanya dalam. Okey. Terima kasih. Hai Cikgu Nur Azlin, terima kasih datang.
Okay. Baiklah, terima kasih juga kami ucapkan kepada semua ibu bapa yang sudi menyokong Tuition Academy YouTuber. Tanpa anda, siapalah guru-guru di sini. Baiklah, untuk itu sehingga 9.15 ini kita akan tamatkan kelas kita. Macam mesyuarat pula. Ada masa. Okay, tapi soalan sampai 9.30 kan? Okay. Kamu ada masa 15 minit lagi untuk hantar jawapan kamu. Selamat menjawab kepada yang belum lagi selesai. Okey. Okey, Cikgu Adita, mungkin tak mem tu apa? Tak, Cikgu AK, saya pula risau di detik-detik terakhir 15 minit ini. Siapakah yang akan memperolehi markah penuh tu? Nak tengok jugalah. Apa-apa pun boleh terjadi tu. Jangan sampai saya tiba-tiba habis 9.30 lah ni kang. Tak boleh. Kecuali kita ada baju daripada New Group, mungkin kita boleh fikirkan lah. PU Putra. Okey. Okey, tak apalah. Sebabkan malam ni ada kehadiran PU Putra, biar PU Putra yang tutup kelas malam ni lah. Okey, boleh? Cikgu Nakia? PU Putra tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Okey, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hingga ketemu lagi. Assalamualaikum adik-adik semua. Bye-bye. Bye. Pencarian ikon EDD Junior telah pun bermula. Adakah anda sudah bersedia? Misi ini adalah satu tanda penghargaan di atas kesungguhan anda menyertai Tuition Percuma IU. Terbuka kepada semua pelajar prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah dan pra-universiti. Rebut peluang untuk menjadi salah seorang ikon E-Didik Junior bagi subjek pilihan. Terdapat subjek Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Bahasa Arab, Matematik, Sains, Kimia, Matematik Tambahan dan pelbagai lagi. Sertai kami. Peluang di tangan anda. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Apa tunggu lagi? Anda mungkin menjadi salah seorang pelajar yang kami cari.